bila Islam asyik diserang dan seolah-olah menampakkan Islam ni buruk, Islam ni mundur, Islam ni tak maju, sikit-sikit Islam, sikit-sikit Islam, sikit-sikit Islam. Saya bagi contoh. Seorang ahli politik. Okey? Bukan tahun ni je. Tahun-tahun sebelum ni pun sama. Mereka, malahan media masa di Malaysia, mereka kata perkahwinan bawah umur. Bila mereka kata perkahwinan bawah umur di Malaysia, dekat gambar tu, mereka letak gambar kanak-kanak agama apa? Agama Islam. Mereka letak gambar kanak-kanak beragama Islam. Sebab apa? Nak kata Islam ni menggalakkan perkahwinan kanak-kanak bawah umur. Tapi tuan-tuan puan-puan, mengikut statistik sekalipun, perkahwinan bawah umur dari segi peratusan di Malaysia pada tahun 2017, majoritinya dari segi peratusannya lebih tinggi berlaku di kalangan mereka yang bukan Muslim. Mereka yang bukan Muslim. Tapi kenapa mereka nak serang kita? Bukannya kita kata kita menggalakkan, tak. Persoalannya kenapa nak serang kita? Supaya nak menjadikan kita malu. Menjadikan kita, oh, asyik-asyik Islam, Islam, Islam. Wahal, statistik itu adalah penyelewengan. Dengan cara mereka memilih gambar itu juga adalah penyelewengan. Kerana manusia dia akan lebih stick dengan gambar berbanding dengan perkataan di bawah itu. Bila tengok gambar, oh, perkahwinan bawah umur. Muslim, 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 Muslim. Tapi yang lebih banyak berkahwin bawah umur adalah bukan Muslim. Kenapa Muslim yang kena?